Unboxing kuali nonstick atau tawa buat tose, chapati, roti jala harga jauh lebih murah dari kedai offline dan online. Sila bantu saya like, share dan langgan saluran Oh My Malaysia. Biasanya saya akan beli kuali macam ni kat kedai, tapi sekarang kan COVID, so order online je lah, lebih senang. Cari punya cari, last terjumpa kedai aneh ni dari Batang Kali Rawang. Harga pun okey lah, lebih murah dari kedai offline dan juga online kat Shopee. Packing dia pun okey, taklah terus sangat, siap bubble wrap. Barang yang diterima tanpa cacat cela memang terbaik. Perlu pasang 2 skru untuk pemegang, skru pun berkualiti baik. Lepas pasang skru dah tak ada goyang. Semuanya okey. Ni nak try buat tose lah, nak test kan, sebab mana tahu cakap je non-stick, tapi bila pakai lekat pula, betul tak? Tapi yang ini memang genuine non-stick lah, tak lekat langsung, senang nak buat chapati, tose, roti jala dan seangkatan dengannya. Bolehlah bini saya pakai tanpa susah sekarang, sebab kita biasa buat tose dan chapati selalu. Kalau pakai kuali biasa yang sapu minyak payah, so yang ini memang senang. So guys, kalau guys nak belikan untuk keluarga anda, boleh beli terus dari shop aneh ni, dari Shopee. Saya dah sertakan link kat deskripsi kat bawah. Jangan risau pasal jaminan, sebab Shopee kan ada return dan refund, so no problem lah. Harga memang terbaik, lebih murah dari kedai offline dan juga online. So guys, sila like, share dan langgan saluran Oh My Malaysia. Amat berterima kasih kerana sudi meluangkan masa dan jumpa lagi di video unboxing akan datang.